Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة الرسول حفظه وأجل الله قربه وصوابه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله عليه وسلم وزن إلى روح الإمام حجة الإسلام أبي الحامد محمد بن أحمد الغزالي وإلى روح الأبي سالم بن عبد الله بن الشاتر وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد سابقا ولهقا ومن تصدق فيه ومن عابد الله فيه إن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengkurniakan kepada kita nikmat terbesar, yaitu nikmat iman, nikmat Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menambahkan nikmat iman dan Islamnya kepada kita sampai akhir hayat kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita usia, afiah, yakni satu kesihatan disertai ketakwaan. Kesihatan yang digunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu merupakan satu afiah. Nabi Muhammad SAW menyuruh kita meminta afiah. Afiah ini adalah sehat disertai taat. Kalau sehat tidak disertai taat, nama dia sihah, sehat sahaja. Oleh sebab itu orang yang nak mencuri dia kena sihat. Kakinya tak boleh sakit, nak lari macam mana nanti? Tangannya, orang nak mencuri kena sihat. Tapi masalahnya dia tak afiah, tak ada afiat. Jadi betul apa yang diperintahkan oleh Nabi kepada kita, mintalah afiah. Afiah, kesehatan yang disertai dengan ketaatan, atau kesehatan yang digunakan untuk taat. Di bulan Ramadan kita selalu minta Allahumma inna salukal afwa wal afiyah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Alhasil kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan kita afiah dan satu ketaatan. Lebih-lebih kita dijadikan orang yang istiqamah berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan tempat yang paling afdal untuk kita melabur umur kita. Yang dikatakan melabur tu pasti ada keuntungan. Ya, memang pasti ada keuntungan. Orang yang duduk di masjid ini mula daripada sebelum maghrib tadi, mungkin pukul 7 dah sampai sini, sampai nanti pukul 9. 7 sampai 9 ini 2 jam. Maknanya dia telah melaburkan usianya 2 jam ini di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya tak akan disesali olehnya nanti di akhirat. Bayangkan kalau kita 2 jam duduk di kedai mamak ke, kedai mana, 2 jam, dapat apa kita? Yang dapat kita melebur apa? Melebur usia dan melebur harta. Kena bayar makan, kena bayar minum, dan juga usia kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa engkau habiskan umurmu? Kan itu satu pertanyaan yang kena jawab kita.
alhamdulillah bila kita dijadikan ahli masjid, bila soalan ini dihadapkan kepada kita, maka kita boleh menjawab, ya Allah, pukul 7 sampai pukul 9 saya di masjid, niat iktikaf. Maknanya kita melabur dan akan dapat saham besar nanti di akhirat. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah di kesempatan kali ini saya teruskan kitab Ayyuhal Walad, yakni nasihat-nasihat Imam Ghazali, wahai anakku. Sebelum ini sudah kita kongsikan mengenai nasihat yang ke-8, yang mana Imam Ghazali memperingati kita, menasihati kita bahwasanya ilmu tanpa amalan gila dan amal tanpa ilmu adalah sia-sia. Ilmu sahaja tanpa amalan adalah gila, yang sudah kita kongsikan, sebagaimana seperti orang yang kononnya nak buat baju Melayu banyak-banyak, dia banyak beli mesin jahit, dia banyak beli kain. Tapi apa yang dia buat? Dia tak jahit pun. Dia tak buat apa-apa. Dia setakat beli, dia ambil mesin jahit lagi. Dia ambil mesin jahit 1, 2, 3 sampai ada 100 mesin jahit kat rumah dia. Banyak ilmunya, tapi dia tak buat apa-apa. Agak-agak jadi baju, tak. Seperti juga orang yang berilmu. Bahkan jiran dia akan tanya, awak kenapa semua rumah ni, satu rumah ni isi mesin jahit? Ya, oh ni gila mungkin. Oleh Imam Ghazali mengatakan, ilmu tanpa amal gila. Amal tanpa ilmu sia-sia. Sia-sia. Seperti yang kita sudah kongsikan, satu perkampungan ya, satu perkampungan ni, ini saya ulang sedikit sini. Ketika ada solat jenazah, dia ternampak ada orang pakai serban, pakai jubah, nampak alim. Akhirnya diminta orang tersebut untuk mensolati jenazah. Ketika solat jenazah, dia mau tak mau, sebab berat dengan serban dia, malu dengan serban dia atau jubahnya, akhirnya pun dia maju ke hadapan. Allahu Akbar. Selepas Fatihah baca surat. Rakaat pertama, lepas baca surat rukuk. Lepas rukuk iktidal sujud seperti solat biasa, dan dia buat 4 rakaat. Ini contoh satu amalan yang tak ada ilmu. Assalamualaikum, dapat 4 rakaat, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Seorang makmum bertanya, "Imam, ya Syekh, kami selalunya kalau ada orang jadi imam ni solat jenazah ni tak ada rukuk sujud." Dia kata. Kemudian Syekh tu cakap, dia tak ada ilmu tapi menang pakaian saja. Menang uniform. Ya. Jadi akhirnya dia cakap apa? Oh, solat jenazah bila tak ada rukuk sujud tu, itu dosa jenazahnya sedikit. Tapi kalau dosa jenazah tu banyak, kena ada rukuk, kena sujud. Gerakan tu kena banyak, nanti pahalanya banyak. Itu merepek alias mencarut, bin mengarut akhirnya. Ini kalau amalan yang tak disertai ilmu. Imam Ghazali memperingatkan kita. Dan ilmu yang perlu dicari adalah, kita ni kan suka mencari pengetahuan atau sesuatu yang belum tidak kita ketahui. Yang ini mencari ilmu lah, mencari pengetahuan. Ilmu yang paling yang wajib dicari atau yang paling elok dicari adalah ilmu yang mendorong kita untuk taat kepada Allah. Ilmu ini boleh mendorong kita untuk taat kepada Allah. Ya, mungkin daripada hadis, daripada tafsir Al-Quran, daripada buku-buku para ulama, yang dengan kita boleh tahu sejarahnya, kita semangat untuk taat kepada Allah. Bukan semakin kita tak taat, tapi semakin banyak contohnya mengumpat atau mencaci orang. Sepatutnya ente buat taat mulut tersebut, sebab kenikmatan Allah bagi untuk ketaatan. Jadi ilmunya setakat nak mencari kesalahan orang, nak mencaci orang. Ini kata Imam Ghazali, ini bukan ilmu yang perlu dicari. Dan kita yang perlu dicari adalah yang menyelamatkan kita di akhirat, yang membuat kita taat. Dan juga ilmu yang boleh menjauhkan kita daripada buat maksiat dan menjauhkan kita daripada api neraka. Ini yang perlu dicari, ya, kata Imam Ghazali. Sebab sekarang tak sedikit
yakni ni dalam surah agama, yakni dalam surah ceramah, tapi lala sekali balik-balik kita ni benci kat orang pula. Sebab dalam ceramah itu ini seperti ini, dia buat macam ni, ini tak patut, ini tak. Padahal perkara tersebut ada khilaf, ada pertentangan, ada perselisihan, dan perkara tersebut adalah far'iyah, furu'iyah. Tak perlu kita nak caci maki sana, maki sini, maki sana. Akhirnya tak ada faedah pun. Dikata dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan, ada seorang hamba yang bermaksudnya ni, yang ada seorang hamba ini mengucapkan satu kalimat, dan dengan kalimat ini dia humpankan dia ke dalam api neraka. Dihumpankan orang tersebut ke api neraka sebab satu kalimat. Sebab kenapa? Dia mencaci orang soleh, orang baik, dan itu adalah kekasih Allah. Orang tu memaafkan, tapi Allah tak terima. Ini kekasihku, engkau sakiti, engkau caci. Dengan cacian ini, satu kalimat sahaja yang dia ucapkan, Allah murka kepadanya, Allah tak maafkan dia, kemudian dimasukkannya ke dalam neraka. Alhasil dosa di dunia memang tak boleh kita remehkan. Sebab juga Nabi bersabda, dakhalat imra'atun fi hirratin habasatha. Ada seorang perempuan yang masuk neraka dikarenakan seekor kucing. Yang mana kucing ni dia penjara. Dia tak bagi makan, juga dia tak lepaskan. Akhirnya dia mati kelaparan. Apa yang berlaku? Masuk penjara atau masuk neraka sebab seekor kucing. Satu kalimat atau satu perbuatan remeh itu bila baik, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Siapa yang melaksanakan atau membuat perkara yang baik, dia akan tahu pembalasannya, pahalanya. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Dan siapa yang buat jahat walaupun sedikit, nanti dia akan tengok balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila engkau tidak beramal dengan ilmu yang ada pada dirimu, dan engkau tidak membuat pembetulan terhadap segala kesalahan yang engkau lakukan pada masa yang lalu, kelak engkau akan berkata pada hari kiamat atau di dalam kubur nanti. Imam Ghazali memperingatkan, bila setakat nak cari ilmu yang tak ada mendorong kita buat taat, atau tak semakin kita takut kepada maksiat, takut kepada Allah, last sekali kamu akan mengucapkan apa yang Allah ceritakan tentang ahli neraka. Yang mana Allah berfirman dalam surah As-Sajdah, Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal solihah. Ini adalah ucapan penyesalan, ucapan penyesalan, yakni satu perkataan yang diucapkan oleh ahli neraka dikarenakan mereka menyesal. Rabbana, wahai Tuhan kami, absorna, kami telah melihat hakikat sesuatu. Bahwasanya ilmu bukan setakat dibangga-banggakan. Ilmu bukan setakat dicari, ditengok semuanya. Yang mana disabdakan oleh Nabi, ada seorang ulama yang siksaannya lain daripada yang lain nanti di hari kiamat. Dalamannya, perutnya ini, urat usus-ususnya terburai, dipusing-pusingkannya orang ni. Seperti keldai ketika memusingkan adonan kedelai atau roti dibuat. Keledai ini kalau diarahkan pusing-pusing, diikat, dia memusingkan satu rohah nama dia. Dan orang alim ni juga seperti itu juga. Dibuat pusing-pusing. Orang terkejut, ya Allah, aku ingat siksa kita dah teruk, tak tahunya ada lagi yang lagi teruk, menjerit-jerit dia. Dalamannya terkeluar, kemudian ditarik-tarik. Tengok-tengok mereka kenal. Ini kan bukan yang kuliah dia. Tapi bukan yang di sini, insya-Allah. Mudah-mudahan bukan yang di sini ya. Bukan yang kuliah di At-Taqwa. Ada At-Taqwa semua muttaqin. Ada takwa insya-Allah. Jamaahnya juga penceramahnya insya-Allah. Ini bukan yang mengajar kami agama, yang menyebutkan hadis. Akhirnya dia menjawab, betul, itu adalah saya. Dikatakan oleh orang tu ya. Saya memerintah kalian satu kewajiban, tapi saya tak buat pun. Saya melarang kalian melarang melaksanakan keharaman, tapi saya buat. Akhirnya Allah memperlakukan dia lebih pedih siksanya di dalam neraka. Yang dikatakan Rabbana absorna, kami telah melihat ya Allah hakikat sesuatu. Wa sami'na, dan kami telah mendengar. Mendengar apa? Rintihan, jeritan, tangisan ahli neraka.
kalau dikubur ni melihat Israel. Dikubur melihat apa? Munkar nakir. Bahkan orang kalau tak bertakwa, Israel itu bentuknya nanti menakutkan juga. Pernah Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi oleh Israel. Kalau Nabi ini bila nak dicabut nyawa, dia akan minta kebenaran dulu, bukan minta kebenaran, yakni sedia atau belum macam. Semua para anbiya sebelum mereka dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka akan ditanya dulu oleh Israel. Dan di masa tersebut Israel pernah jumpa Nabi Ibrahim. Seperti Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Mereka sebelum nazak seperti Nabi Musa juga ditanya sebelum nazak, sebelum mati. Ya Musa, aku datang nak cabut nyawamu sekiranya engkau sedia. Bila tak sedia, tak ada masalah, nanti kita tangguh dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Nabi Musa nak tangguh berapa lama? Allah SWT mengatakan pada malaikat Israel tadi, Israel suruh Musa mengusap kambing, seekor kambing atau kerbau macam diusap. Berapa banyak bulu kerbau atau bulu kambing yang diusap, tambahlah umur dia sebanyak itu. Jadi kalau dia mengusap tu sampai dapat 1000 bulu, maknanya tambah umurnya 1000 tahun. Tapi Nabi Musa pun, baik, kalau saya usap, saya akan ditambah usia. Betul. Lepas tambah usia, saya dicabut juga, mati juga. Mati juga. Mau tak mau kena mati. Kalau macam itu saya tak nak usap. Kata Nabi Musa, cabut nyawa saya sekarang. Itu Nabi, kan. Kalau kita, ya minta maaf lah, kan. Kalau kita tak ada nak Israel yang minta diri atau Assalamualaikum, siapa datang? Israel. Allah. Duduk dulu kita, solat dulu, tak ada macam tu. Kan? Tapi pada anbiya ada kekhususan daripada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Nabi Ibrahim ini pernah bertanya kepada Israel, ya Israel, aku nak tahu macam mana engkau cabut nyawa orang-orang ni. Kata Israel, bila saya cabut orang baik, orang bertauhid, orang iman kepada Allah, saya bentuk berupa orang handsome, cantik. Tapi kalau saya cabut orang yang kufur kepada Allah, saya akan berbentuk menakutkan. Kata Nabi Ibrahim, cuba macam mana muka awak kalau ni cabut nyawa orang mukmin? Berubah Israel, malaikat Israel. Cantik mukanya, senyum terus. Maknanya apa? Maknanya orang mukmin ni bila dicabut nyawanya, nampak Israel yang handsome, seronok. Oh, akhir mati senyum. Dan juga dia tak benci nak bertemu Allah Subhanahu wa taala. Kan Allah berfirman dalam hadis qudsi, siapa yang benci berjumpa dengan aku, maka aku juga benci kepadanya. Bila siapa yang suka berjumpa dengan aku, maka juga suka bertemu dengan orang tersebut. Yakni ketika maut, Nabi mensyarahkan, yakni sebab kenapa orang mukmin ni selain nampak Israel yang handsome atau cantik, dia juga nampak surganya, nampak tempatnya nanti di akhirat, sehinggalah dia sangat berbahagia. Oh, cepatlah saya nak masuk, peninglah di dunia ni. Kemudian akhirnya apa? Nabi Ibrahim nampak muka atau muka daripada Israel ketika mencabut orang mukmin. Akhirnya Nabi Ibrahim berkata, kalau cabut orang kafir macam mana muka dia? Oh, jangan ya Ibrahim, kau tak akan mampu. Tak nak, aku nak juga. Jangan, tak boleh. Nak juga. Jangan, dipaksa. Akhirnya Israel pun macam ni je, setengah. Ya, dia berubah bentuk setengah, sampai setengah macam tu, terus pingsan Nabi Ibrahim. Terkejut. Padahal bukan nak cabut pun. Ya, macam mana orang kafir kalau dicabut. Dan itu kita tak boleh nak tahu, melainkan orang yang merasakan dicabut nyawanya oleh Israel. Jadi wasami'na, ketika nampak Israel saja menjerit, dikubur, ditanya mungkar nakir, disiksa apa semua, sami'na, saya dengar suara Israel itu sendiri. Suara mungkar nakir. Sekali dengar suaranya lebih keras daripada petir, kan? Suara dia. Itu kalau orang yang kafir atau orang yang bermaksiat tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ditutup usia kita selepas umur panjang dalam afiah
dalam kesempurnaan iman insya-Allah dalam ibadah, sehinggalah kita termasuk orang-orang yang minas syuhada, orang-orang yang mati syahid insya-Allah, mati dalam sujudnya, mati dalam zikirnya, mati dalam Al-Qur'annya. Mudah-mudahan kita semua dijadikan orang yang mati syahid dengan iman yang sempurna nantinya. Dan itu yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa sami'na, dan kami telah mendengar, ya Allah kami telah melihat, kami dah mendengar suara mungkar nakir. Suara mungkar nakir sekali dengar saja bukan setakat pingsan dia. Sudah memang habis binasa. Tapi ada pernah berlaku kan di satu daerah di Indonesia ni, ada orang dah dikubur. Selepas dikubur dapat 5 hari, beberapa hari macam tu, ada keluarganya mimpi suruh menggali balik kuburan tersebut. Akhirnya betul yang digali masih hidup. Selepas 5 hari, seorang laki-laki. Selepas digali, ya menurut doktor kan mungkin orang ini tersumbat dia punya saluran nafas dia, sehingga dia tak nafas beberapa saat. Tapi dia boleh sumbatan tadi boleh terbuka lagi dan boleh nafas. Ya. Akhirnya yang diyakini oleh orang-orang daerah tersebut, orang ini dah mati tapi hidup balik. Ada orang yang mengatakan Israel salah alamat ni. Sepatutnya bukan dia yang dijabut, orang lain, jiran dia. Ini mana ada Israel nak salah alamat. Dia ingat Shopee ke Lazada ke salah alamat. Israel tak pernah salah alamat, pasti betul alamatnya. Orang ni sebetulnya tak mati kalau orang yang faham. Tapi orang kampung kan, orang daerah, dia faham dia dah mati. Akhirnya selepas digali betul hidup. Lepas hidup terkejut semuanya. Hidup betul-betul hidup. Bagi makan lagi, merokok lagi kan. Hidup dia. Akhirnya ramai yang jemput dia, ditanya, dijemput bahkan sampai ceramah dia. Dijemput, macam mana awak mati? Ya Allah, aku nampak Israel ni, memang aku takut lah. Mungkar nakir jumpa tak? Jumpa mungkar nakir. Tapi aku selamat. Akhirnya orang ulama yang arif dalam bab ini mengatakan, cuba tanya dia, tengok dia masih lalu makan banyak tak? Masih lalu makan, dan makan dia banyak tak? Dikatakan orang menjemput, banyak dia punya makan. Tak mungkin lah, ini dusta orang ni. Sebab orang yang jumpa Israel atau mungkar nakir tak akan lalu makan. Tak akan lalu makan, yang ada dia duduk masjid, dia tak akan balik-balik. Sebab kenapa? Sebab takutnya suara. Orang mukmin saja gerun. Orang mukmin saja gerun dan takut. Ini lagi orang macam ni. Akhirnya ya masih merokok dia. Masih merokok, banyak habis rokok dia. Tak mungkinlah tak jumpa yang mungkar nakir ni, tipu je dia. Dia memang bukan mati dia, tapi setakat tersumbat dia punya pernafasan tu, kemudian dikira mati. Wa sami'na, orang yang telah mendengar suara mungkar nakir pasti tak akan lalu makan, minum. Apa yang dia buat? Confirm dia nak zikir kepada Allah, ibadah aja kerja dia. Ibadah kerja. Farji'na, maka farji'na, kembalikan aku ya Allah, pulangkan saya ya Allah, na'mal solihah, yakni pulangkan saya ke dunia supaya saya akan berbuat baik. Maka jawapan daripada Allah SWT untuk orang yang seperti ini adalah lalu dikatakan kepada engkau, kepada orang yang mengatakan Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal solihan. Allah menjawab, wahai si bodoh, wahai si bodoh, wahai si dungu, kenapa engkau hendak kembali ke sana sedangkan engkau baru saja datang daripada sana? Ini perkataan ini pasti diucapkan oleh orang yang menyesal ketika matinya, minta balik. Tapi Allah balas, kenapa engkau nak balik? Bukan awak baru sampai kat sini? Ya, ini baru meninggal, baru keluar daripada dunia dan masuk barzakh. Imam Ghazali memperingatkan kita jangan sampai perkataan ini kita ucapkan nanti di akhirat. Ya, ini kalimat-kalimat penyesalan. Kalimat-kalimat penyesalan. Baik. Oleh itu kita alhamdulillah diberi afiah ini, maka kita kena melaburkan atau kita gunakan usia kita untuk sesuatu yang menguntungkan kepada akhirat kita. Sedia maklum bahawasanya ibadah-ibadah yang kita laksanakan itu kebanyakan pahalanya ada
ada disebutkan dalam hadis solat jamaah 25 derajat atau 27 derajat. Iktikaf di masjid. Tapi ada 3 amalan kan, ini yang perlu kita buat. 3 amalan ini yang mana pahalanya tak ada had. Kullu amal ibni Adam bi asyri amsaliyah. Setiap amalan anak cucu Adam manusia ni 10 kali lipat ganda. Kalau dia tambah ikhlasnya, tambah khudu'nya, ada kemungkinan dilipat kali gandakan 70 atau bahkan sampai 700. Itu majoriti atau kebanyakan daripada amal taat, amal ketaatan. Tapi 3 amalan ini dia tak ada limit. Tak ada limit, tak ada had, tak ada batas pada pahalanya. Dan kita kena buat. Dan mana dalilnya diambil daripada Al-Quranul Karim. Dikatakan salasu amalin laisa lah mawazinu yaumal qiyamah li azamatiha. 3 amalan yang mana pada amalan tersebut tak ada timbangan, tak ada batasan untuk pahalanya pada hari kiamat. Kenapa? Kerana besarnya amalan ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, al-afwu 'anil nas. Al-afwu 'anil nas, memaafkan ke atas manusia. Suka memaafkan. Orang yang suka memaafkan ni pahalanya besar. Mungkin dia nanti jumpa Allah Subhanahu wa taala, dia tak confidence ni. Dia tak percaya diri. Dia terasa takut. Tapi amalan dia di dunia suka memaafkan. Lala sekali Allah tampakkan pahalanya, yang mana sebetulnya malaikat pun tak tahu pahala dia. Ketika dia tampakkan pahalanya, maka dia sangat yakin dan confident sangat bertemu dengan Allah SWT atau mau dihisap nanti. Suka memaafkan kepada manusia, sesama manusia. Allah SWT berfirman, "Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Sesiapa yang memaafkan kemudian berdamai, ya, memaafkan dan berdamai, fa ajruhu 'ala Allah, maka pahalanya di sisi Allah, tak dikira pahalanya. Ada suami salah dengan isterinya, si isteri suka memaafkan. Isteri salah kepada suami, suami suka memaafkan. Anak ada derhaka, tak dengar cakap mak, tak dengar cakap ayah, kan? Allah, ayah dan ibu maafkan. Macam tu juga ibu buat salah kepada anak, anak juga memaafkan. Orang suka maafkan, pahalanya besar. Tapi anak kena hati-hati dengan orang tuanya, lebih bahaya. Orang tua ini bila kita buat baik, keuntungan besar, pintu surga kita. Tapi itulah, kita ni kalau dah tua sangat, sampai 80, 90, kadang kita tak sedar cakap apa. Kadang sebagian orang tua tu dah bagi makan oleh anak sulungnya, kemudian mak ngah datang, anak keduanya datang, "Mak, dah makan, Mak?" "Kak Long ada bagi makan tak, Mak?" "Oh, Kak Long kau tak bagi makan," padahal baru bagi makan. Kan dah nyanyuk selalunya orang dah. "Oh, Kak Long tak bagi makan pun daripada pagi sampai pukul 2 ni, tak makan pun, Mak. Tak ada sarapan, tak apa." Padahal baru makan. Ini kan Kak Long nanti mungkin marah atau geram dengan ini, memaafkan. Ada, yang ni ada pahalanya. Ada hikmahnya mak cakap dia buat nyanyuk macam. Jadi seorang anak sulung atau Kak Long tadi memaafkan, hari-hari buat macam tu, maafkan. "Kak Long, kenapa tak bagi makan Mak?" "Ngah, aku dah bagi makan, Mak tu lupa." Tapi dia tak ada ambil kisah pun dengan ibu dia. Kan selalunya macam tu. Orang dah tua ni selalunya mau tak mau kita kan ada sayang kepada salah satu anaknya. Kadang kalau dah anak yang kita tak terlalu suka tu, ia cakap tak sedar, sebetulnya kita kalau bijak, ya, bijaksana dalam mengambil sikap, ya kita kena adil lah dalam memperlakukan anak-anak kita. Tapi kadang usia itu sendiri. Jangankan kepada makan, kita solat pun kadang lupa sudah. Saya solat isyak ni dah 2 ke 3 atau 3 ke 4, asyik lupa je. Ya. Itu solat isyak kebanyakan atau maghrib. Sampai-sampai ada jamaah ni sebab obat kebanyakan ni, obat. Solat maghrib dia lupa. Lala sekali dia guna
guna tasbih digital tu. Jadi kalau dapat satu, dia petik satu, dia tengok oh 1 rakaat, 2 rakaat, ada yang ditulis macam tu. Sebab dah lupa. Tak ada masalah sekiranya tak sampai gerakan tadi membatalkan solat. Alhasil sifat memaafkan sangat dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan itulah yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bukan sangat memaafkan, ya. Tapi susahlah Ustaz, Nabi memang Nabi, kita bukan Nabi, ya. Nabi itu bukan setakat dijadikan Nabi untuk kita sangat dibanggakan saja, tapi Nabi dijadikan Nabi untuk dicontohi, ya, semampu kita. Termasuk yang dapat mencontohi Nabi adalah cicitnya Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali karamallahu wajhah bin Husain bin Fatimah binti Rasulullah SAW. Sayyidina Ali Zainal Abidin terkenal dengan kemaafan dia, suka memaafkan orang. Sampai kawan-kawan dia pun geram. Kawan-kawan Sayyidina Ali Zainal Abidin ni geram dengan dia, tak pernah marah dan tak boleh marah, suka maafkan. Lalu sekali satu masa tu Sayyidina Ali Zainal Abidin tengah solat di masjid, solat sunnah. Kawan-kawan dia duduk di belakang. Duduk belakang, ada orang kampung masuk, orang Badui, ya, orang asing atau orang Badui masuk. Dikatakan, ini tak pernah nampak muka dia. Fulan, ya fulan, tak. Ya fulan, sini. Awak nak duit tak? Nak duit. Saya akan bagi awak 1000 dinar. Kata kawan-kawan Sayyidina Ali Zainal Abidin tadi. Saya bagi awak 1000 dinar, tapi dengan satu syarat. Apa syaratnya? Awak buat marah orang yang solat di depan tu, tengah solat tu. Akhirnya, mudah, senang je buat marah orang kan. Akhirnya dia mampu, dan dia maju ke hadapan, dimaki terus. Ali Zainal Abidin ni, Sayyidina Ali Zainal Abidin ni, ketika lepas solat dimaki. Engkau jangan riak lah, jangan sombong lah. Engkau suka maksiat, buat-buat je depan orang ni, nak buat. Alhasil dimaki dah. Tak marah dia, diam dia. Kemudian selepas banyak cacian, banyak makian, kata-kata kesat yang diucapkan oleh orang Badui tadi, tapi tak ada muka emosi macam tu. Akhirnya lala sekali diludah. Lepas diludah diusap ludah tersebut. Kemudian ditanya, "Ya fulan, saya tak pernah nampak awak, kan? Sebetulnya awak ni siapa?" kan, ditanya. Tak marah. Akhirnya, saya ni orang Badui, sebetulnya saya nak buat awak marah, kan? Tuan nak buat tuan marah, tapi tuan tak boleh marah. Akhirnya saya tak dapat hadiah. Apa yang hadiah apa? Tu orang-orang kat belakang tengok ke belakang, dah tak ada orang dah. Dah lari semua kawan-kawan dia. Kan? Dah lari semua. Dulu tadi ada orang di belakang sana, dia katakan kalau saya mampu buat tuan marah, saya akan dapat hadiah 1000 dinar. Oh, awak perlu duit 1000 dinar. Kenapa tak cakap awal-awal tadi? Akhirnya jom ikut kat rumah. Bawa kat rumah, dibagi duit 1000 dinar. Dah diludah, dimaki, ya, dapat kata-kata kesat, dapat hadiah. Ini afina anin nas wal kaziminal waidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah berfirman, orang yang menahan marahnya kemudian memaafkan, ya, ini dah pangkat dia atau darjat dia insya Allah sangat tinggi. Ini susah. Akhir zaman orang semua naik angin semua, bukan setakat naik kereta tapi naik angin dia. Suka naik angin, dan panas baran apa semua macam-macam. Bahkan kita kalau naik kereta bahkan lebih senang naik angin. Traffic light lagi-lagi lah, dipotong ke. Macam mana kita nak sabar? Kita dah queue panjang, asyik ada orang motong kita. Iaitu pahala untuk kita. Maksudnya kesempatan nak dapat pahala. Ya Allah, kenapalah dihantarkan orang laknat macam ni? Bukan laknat dia. Bukan laknat. Kalau awak tahu, awak bersabar dengan dia, maka dapat pahala sangat besar yang akan dibalas oleh Allah SWT. Macam mana nak bersabar? Banyakkan solawat. Jadi dalam kereta tu jangan dengar musik, jangan dengar muzik atau radio ke, melainkan radio agama, ya. Baca solawat. Ya. Kemudian tapi kawan saya Ustaz sebelah belakang akan ada 5 seat, ada 5 passenger sana.
5 penumpang, dia baca ini ya, baca apa nama? Baca marhaban. Supaya tak marah. Tapi alhasil buat zikir selalunya. Kalau kita berzikir dalam kereta, insya-Allah kita tak senang emosi. Ada orang je yang nak menyakiti kita, tapi kita mudah untuk memaafkannya. Jadi memaafkan adalah pahalanya sangat besar. Baik. Kemudian yang saya ni, ustaz ni senang je cakap ni. Lala sekali ustaz sendiri tak dapat maafkan. Kita sama-sama lah usaha. Ya. Sama-sama usaha. Yang kedua, pahala yang tak ada hadnya adalah sabar. Jadi sabar sekali memaafkan. Ini dua ni amalan, walaupun mungkin orang ni kurang solat sunnahnya, kurang ibadahnya, kurang sedekahnya, bukan ibadah wajib ya. Ibadah wajib tak boleh kurang, kita wajib sempurnakan kalau ibadah wajib. Ibadah sunnah dia kurang, tapi suka memaafkan, suka bersabar. Nah, ini pahalanya besar nantinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tak ada had. Kenapa? Sebab Allah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya saja akan dibalas orang-orang bersabar tadi pahalanya tanpa kira. Tanpa dikira. Kalau ada orang yang membuat dia geram, buat dia marah, bersyukur. Sebab kenapa? Sebab nak dapat pahala tanpa kira. Ini pun sabar pun cakap saja ni. Tapi usaha kita tahan sabar. Wal kaziminal ghaidha, orang yang menahan marahnya, yakni berusaha untuk bersabar. Ada seorang jamaah yang perhatikan ustaz di Shah Alam ni, baru berlaku beberapa masa lepas. Jadi ustaz ni ceramah satu tajuk saja. Tajuk dia sabar. Tajuk dia sabar. Jadi sabar pahala yang tak ada, banyaklah hadis, ayat dia kemukakan dalam kuliahnya. Lala sekali nak balik, nak masuk kereta, keluar kereta dia tak boleh keluar, di blok. Ada jamaah blok kereta dia. Ya wallahu alam. Akhirnya apa? Terus marah-marah ustaz. Jadi hilang kuliahnya terus. Jadi ini tak boleh kita nak nak test. Saya nak test ustaz ceramah depan ni. Sekejap lagi saya blok. Sebaik insya-Allah jamaah tak ada yang tahu kereta saya yang mana satu ni. Ya. Jadi di blok kereta tu. Memang di blok, ditinggal, handbrake tu diangkat. Tak boleh keluar. Marah-marah ustaz. Kan selalunya ada jadual lain, lepas ni ada ni. Mana sabarnya kata jamaahnya, astagfirullah. Tapi memang sabar ini banyak jenis ya. Ada orang sabar nak buat taat, ada sabar nak meninggalkan maksiat, ada sabar ketika terkena musibah. Sabar ini ada 3 macam. Ada 3 jenis. Sabar nak buat taat, kita nak solat subuh, kita nak solat tahajud, itu kena sabar tinggalkan tidurnya. Sabar tinggalkan maksiat. Orang ada kuasa yang dia boleh memberi satu keputusan. Lala sekali dapat duit under table, bawah bawah meja. Tahu sendiri kan, duit rasuah ke apa. Boleh dia ambil, tapi dia tak nak. Kan ini maksiat. Dia sabar, kena sabar. Duit ni bukan jalang-jalang duit ni. 5 juta dia bagi. Wah, kena sabar. Macam mana kita ni? Kalau dia bersabar nak tolak bagus. Maknanya dia masuk pahala sabar. Kemudian yang terakhir, sabar ke atas musibah. Sabar ke atas musibah, termasuk sakit, kehilangan orang yang dikasihi, kehilangan harta benda. 1 minit lagi. Yang terakhir adalah puasa. Puasa sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Taala dalam hadis qudsi. Puasa fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sesungguhnya puasa itu untukku, kata Allah Subhanahu Wa Taala, dan aku yang akan membalas pahala puasa itu sendiri. Ini 3 amalan: bersabar, memaafkan, dan berpuasa. Pahalanya tidak ada had nanti di akhirat. Mudah-mudahan kita sama-sama belajar melaksanakan apa yang dikatakan oleh Imam Ghazali. Ada ilmu bukan setakat diketahui tapi diamalkan. Kita belajar sedikit demi sedikit. Tak boleh sabar langsung banyak, belajar sedikit saja. Memang kita tak boleh, melainkan kita kena bertahap. Sebagaimana kita nak naik tangga, nak naik lantai 1, kena satu tangga. Tak mungkin kita terus 10 tangga naik ke atas. Bukan ninja kita ni. Jadi satu-satu. Ya, memaafkan pun try lagi, nanti insya-Allah pada puncaknya. Insya-Allah ini saja yang saya
boleh kongsikan. Sudah masuk waktu Isya. Ada salah silap, kekurangan, mohon dimaafkan. Saya ucapkan terima kasih. Jazakumullah khairan katsir atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.